This time I think I made it out. It's hard to think with all this noise around. I'm cutting corners just to make it big. Promise. Hello, Morris. Hey, what's up? What's good, man? Yo, check WhatsApp ayah. Assalamualaikum. Clear ke? Ke nak buka face mask? Hello, ayah. Assalamualaikum. Dah start eh? Baru. Baru start. Alright. So, hari ni kita berada di event MSC punya press conference. Tapi saya kat dalam kena pakai face mask lah. Saya tak boleh buat liputan sangat kat dalam. Cuma hari ni kita just nak buat tengok. Sorry yang jalan terencuk-encuk sikit. Kaki sakit. Dia nampak je dah baik. Tapi sini belum baik. Okay. Masih. So kita akan meninjau beberapa perkara hari ni, apa yang terjadi, apa preparation Muntun untuk MSC, and then kita akan tengok check it out juga ESI Hub punya tempat lah, bersama beberapa rakan saya. Ada Mahdi The Boss, Agus Ryan, Zoloza, siapa lagi? Oh ni Sport Integrated. Alright, this is it. Almost start. Almost done. Kita tak tahu apa yang ada dekat sini ni hari. Hi, what's up? Assalamualaikum. Okay. So, this is ESI. Okay. Saya tak boleh nak buat liputan. So, saya nak masuk. Jumpa sekejap lagi. Assalamualaikum. Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down. Okay, so itulah dia beberapa orang yang kita jumpa dekat event ESI. No, MSC untuk 2022 di ESI Hub. Mudah-mudahan Malaysia membawa balik something. Okay, let's go. Cari Mahdi. Jom, kita mesti cari Mahdi. Dah, sudah. Hi, Mahdi. Alright. Yo, okay. What's up, what's good? Macam mana? Huh? Macam mana okay. Harapan untuk harapan Malaysia? Tim Malaysia untuk MSC ni? Untuk MSC Tim Malaysia ni, apa-apa pun Mahdi nak ucapkan congratulations. Dia akan bertanding dengan negara-negara luar. Jadi apa-apa pun, semoga selamat maju jaya kepada Tim Malaysia. Semoga dipermudahkan segala urusan. Kasih harum dengan nama Malaysia. Mantap. Okay, awak kena take over untuk tanya player pula. What? Okay, tanya player. Orang-orang. So okay, sekarang ni kita akan terus ke Tim Todak. Let's go. Okay. Alright, assalamualaikum. Siap eh? Alhamdulillah. Mana tu? Alright. So kita ada quick question lah. Apa harapan anda untuk Todak dapat MSC betul? Betul. So harapan lah. Harapan of course champion lah. Kita nak champion
champion. Okay. First. Satu soalan. Nampak nervous lain macam eh. Nervous lain macam. Jadi ada sepatah dua kata lagi. Last eh. Yes. Teruskan menyokong kita orang. Tak kira kita orang menang ataupun kalah. Kita orang janji kita orang akan buat yang terbaik untuk MSC. Terbaik. Memang terbaik. Ha, tahniah. Ha. Alright. Todak pun dah. Orange. Let's go. Mencari orange. Orange player. Alright, so sekarang ni kita berada dekat room 1, room 2 di mana ini adalah salah satu facility ESL provide kan untuk macam ada pro team ke datang nak training ke apa, diorang dah sediakan tempat sebenarnya. Memang tempat cantik, selesa, yang paling penting ngamsoi. Memang all out, all out. Nice, nice. Tapi tak sure lagi benda ni untuk diorang nak buka kepada public ataupun tak. Alright. Alright, kita boleh masuk kot? Boleh masuk eh? Okay, saya nak dengan Lola lah, Lola. Dengan Lola lah, dengan Lola. Sebab kita kenal dia, kita kenal. Okay, Lola. Okay. Jadi, apa preparation korang untuk tournament MSC ni? Preparation korang, kita orang macam biasa, kita training setiap hari. Seminggu tu 6 hari training. Nani? Nampak, nampak betul-betul nak jadi champ kat situ. Last lah, last. Kita tak nak ganggu masa diorang banyak sangat. Harapan lah untuk sebagai bawa nama Orange Sport ni, harapan untuk MSC apa dia? Harapan saya boleh membanggakan Malaysia lah kat MSC ni. Simple as that. Yes. So apa pun, semoga selamat maju jaya semua. Harumkan nama Malaysia eh. All the best. Alright, assalamualaikum Daddy Hood. Waalaikumsalam. Quick, quick question Daddy Hood eh. Okay, okay. Okay Daddy Hood, apakah perasaan anda setelah dijemput oleh ESI datang tempat ni? Comment sikit. Boleh nak cakap macam nak cakap happy ke? Tak, biasa je lah. Dijemput untuk kita bagi nampak sokongan kita kat tim Malaysia since Malaysia tuan rumah. Betul. So, perasaan tu tak tahu nak cakap. Teruja. Teruja. Teruja, yes. So, mata aku sebenarnya kurang sakit pedih mata kan? Kena pakai sweat. Kena pakai sweat. Macam siapa? Macam Tiger. Bukan. Bad boy says I said I said I post down. Tower stand piece time piece on stone town. Jangan cakap pasal bini kalau ringgit mesti pay bukan pound. Yeah. Okay, last more question tadi. Last more question. One more. Okay, okay, alright, let's go. Kata-kata semangat untuk pasukan Malaysia. Untuk pasukan Malaysia. Yeah, since kita tuan rumah, saya rasa ada advantage untuk kita. InsyaAllah, mudah-mudahan buat yang terbaik, enjoy the game. Kalau diorang banyak sangat main pause, jack kepala dia. Hitam. So, okay, thank you Daddy Hood eh. Itu je soalan kau? Itu je. Okay, aku nak tanya kau. Okay, tanya aku. Alright, hai. Assalamualaikum Mak Di. Apa khabar? Dijemput menghadiri satu event yang agak berprestige, iaitu press conference. Yes. Untuk MSC 2022, betul, Southeast betul. Asia Championship 2022. Wow. Amazing. Sebagai seorang streamer yang terkenal di Malaysia. So, apa harapan Mak Di? Memandangkan kita dijadikan sebagai tuan rumah untuk MSC kali ini. Kau ulah apa? Jawapan tadi? Jawapan ni saya akan ulah. Saya yakin Malaysia mampu buat yang terbaik sebenarnya. Lain. Jawapan okay. Kau macam lain sikit. Memandangkan sebagai aku seorang streamer yang terkenal kan. Jadi Sili. Sebagai seorang apa? Sebagai seorang streamer yang terkenal. Wow. I feel like very grateful and thankful to Integrity Esports. It has been inviting Esports Integrated for inviting us. Yeah, that's the only. Thank you. Oh wow. Nice. Alright, so bad boy shit, that's it. I don't down. Tak was the best I go down. Jangan cakap pasal bina kalau masih pita pita bukan pound. Alright, okay, sama gini kan. Alright. So, we have done with the Daddy Hood right now. So, we continue our solos, the one and on. Let's go. Okay, solos. Assalamualaikum. Salam. Okay, solos. Perasaan aku lah. What? Dari perasaan aku ke? Bukan perasaan. Pendapat aku. Dari segi pandangan orang cakap. Akulah, bukan pandangan. Ha. Facility yang disediakan oleh ESI. Ha. Rate berapa rate? 10/10. Memang komplit kan. Sebenarnya kalau boleh lebih nak pergi lebih lagi. Ya. Yeah. Ni yang terlampau premium. Tak premium ah. Cuba daripada premium tu olah sikit apa yang diorang sediakan sebenarnya. Okey, kesihatan nombor 1. Betul. Kebersihan. Betul. 5. Wah, apa namanya? 5 star. Bukan. Kalau dulu time sekolah kan kita ada 5 benda yang kena tahu tu. Oh, keselamatan kebersihan semua tu lah. Ha, aku lupa tak ayat tapi lebih kurang macam tu lah. So dia tak ada crowded sangat lah. Maknanya kalau team ni nak training sini.
Dia tak bercampur dengan semua team yang lain. Maknanya satu tempat ni boleh masuk ala 5-6 team yang tanpa ada gangguan sama team-team tu. Kita macam mana lagi? Satu lagi soalan. Kata semangat untuk ni Malaysia, pasukan Malaysia. Mereka mesti takut je. Mesti berdebor. Apa dia? Mereka mesti berdebor kan? Main kata pasir dia. Kalau kalah dia habis kena kena hentam dengan rakyat Malaysia. kalau kalah kan. Apa wey, buat nama Malaysia macam itu. Korang pun satu dah. Kenapa nak marah dorang? Korang dah buat nama Malaysia kan? So support je. So macam yang wakil Malaysia ni, dorang punya tanggungjawab tinggi, pressure dorang tinggi. So better korang jangan bash dorang. So apa yang dorang buat tu korang support je. Sebab dorang dah rasa stres lah bawa nama Malaysia. Kalau kalah dorang orang pertama yang stres. Kita yang tengok ni orang kedua ketiga punya layer yang rasa stres kan. So support dorang. Dorang boleh dapat masuk top 3 tu. Dah. Okay. Sangat punya soalan pula. Okey, sangat padat dan ringkas. Okey, okey. Kita nak tanya pula ada Mahdi. Okey, daripada kita tengok keseluruhan ni ya. Okey, keseluruhan. Kita tengok daripada kita masuk ni sampai hujung sana. Agak-agak berapa anggaran untuk buat semua ni? Woi. Aku rasa dalam 10 juta kot. Woi, macam mana kau tahu? Aku teka. Kau teka? Betul. Tak, aku memang betul. Aku tanya diorang tadi berapa kos untuk buat semua ni. Kata 10 juta. Kau memang genius kau tu. Aku genius. Kenapa kau boleh tahu? Wah, dahsyatnya. Kau punya ni dah melebihi batas. Tapi betul lah orang kata. Susah nak jumpa orang yang jenis-jenis. Tapi saya beritahu kau satu benda je. Mahdi, the true pejuang janda. Kepada janda-janda di luar sana yang mana mencari Mahdi. Inilah dia. Okay, love, thank you, love. So itulah dia penutup yang sebenar. Alhamdulillah kita pun dah selesai. Thank you so much. Kita jumpa di next video akan datang. Show. Thank you all my life. It's such a lonely world. It just gets lonelier. Don't go outside tonight. Mama, I love you just as much.